Dan lah syai. Teba. Lilin. Lilin. Saya suka hamnida. Kalahanin urihana. Suka hamnida. Oh, ini macam baca gitu. Eh, poops. So, okay, potong lah. Poops. Macam nak potong eh? Tak tahu. Potong je lah. Dah. Ambil lah. Tangan bersih tak? Tak apa, tangan aku je. Kami dah habis tadi lilin. La ilaha illallah. Oh wow. Potong. Ni kak. Olive oil. Wah. Kak, ada cupcake. Delicious. Tu kalau tak nak bubur balik dalam yang kotak dia. Mana kotak dia bubur dia? Tak boleh makan. Okey. Ya. Tengok sikit. Oh, Osaka. Osaka. Osaka tu kena aku satu. Okey, satu. Satu tak ada. Potong lagi di tengah.